Kereta api Tanah Melayu Berhad KTMB hari ini menguatkuasakan perintah kawalan pergerakan ke atas penumpang dan tren. Menurut Ketua Strategik Komunikasi KTMB Ahmad Asri Khalbi, hanya bukan warga Malaysia dibenarkan menaiki tren shuttle terberau dari stesen Johor Bahru Central JBS ke stesen Woodlands Singapura. Sementara warga Malaysia pula dibenarkan menaiki tren dari arah sebaliknya. Kita jangkakan ini akan terus kita lakukan sehingga tarikh 31 Mac seperti mana yang telah diwartakan oleh pihak MKN. Tapi kita akan sentiasa memantau dari semasa ke semasa supaya memastikan operasi kita ini berjalan lancar dan tidak menyebabkan apa-apa gangguan kepada pergerakan rakyat dan para penumpang kita. Mungkin. Mengulas selanjut, Ahmad Asri berkata sejak wabak COVID-19 melanda negara, KTMB telah melakukan proses pencucian tren secara berkala. Cecair pembasmi kuman turut disediakan di setiap tren ETS dan kaunter tiket KTMB. Menurut Ahmad Asri, perkhidmatan tren ETS, KTMB, antara bandar, KTM Komuter dan Sky Park Link kekal beroperasi seperti biasa yang digantung perkhidmatan tren shuttle dan ekspres antarabangsa Thailand. Maklumat lanjut berkaitan operasi tren KTMB boleh diperolehi di alamat tertera. Perhatikan perkhidmatan tren shuttle Kuala Lumpur ke Ipoh.